Makanya Abdullah bin Mas'ud mengatakan iktisadu fil sunnah khairum min ijtihadi fil bid'ah. Sederhana dalam ibadah sesuai dengan sunnah, biasa ketek tapi sesuai sunnah, itu jauh lebih baik daripada ibadah namun bid'ah, perkara yang diadu-adukan. Jadi agama ko lah lengkap pak, sempurna. Cara, jumlah, tata cara, jenis, waktu, tempat diatur dalam agama awak. Awak ke haji, tampaknya ke mana haji awak pak? Ke Makkah. Boleh nak haji ke Kerinci? Tak boleh. Faham betul? Nabi haji menganjurkan ke Makkah. Allah mengatakan walillahi 'alan nasi hajjul bait in istata'ta ilaihi sabila. Kalau haji itu ke Makkah, tak ke Kerinci dah. Kalau ada orang haji ke Kerinci, salah. Bid'ah namanya. Kepiaman, kaulaan. Kenapa? Agama sudah menetapkan tempat, tak boleh awak alih tampik doh. Yang kedua, agama sudah menetapkan jumlah, tak boleh awak asak doh. Solat subuh 2 rakaat, zuhur 4 rakaat. Tak boleh awak balik doh. Subuh 4 rakaat, zuhur 2 rakaat. Tak boleh. Bahawa itu agama sudah menetapkan jumlah, agama sudah menetapkan jenis. Contohnya kalau akikah tu jo kambing atau jo biri-biri, domba. Kalau akikah jo unta, boleh tak? Tidak boleh. Kenapa? Jenisnya sudah ditetapkan oleh agama. Nabi lah mengajar itu. Faham tak? Baik. Waktu umpama kini waktu awak puasa tu di bulan Ramadan, lah masuk hilal bulan Ramadan, puasa hari gitu leh. Bahkan kalau puasanya sepekan sebelum Ramadan. Adolo nak dia apa puasanya apa? Hilalnya dicari kain apa? Kain jarang. Pak ituan kunyo apa tapi lawi. Sapakan menjelang orang Ramadan, kata tuanku, hilal lah nampak. Dah puasa semuanya. Ini ada orang-orang tarikat Naqsyabandi, tarikat Sufi, orang-orang yang mengada-ngada dalam urusan agama, dan ikut banyak pengikutnya pak, nak seketik dah. Puasanya dahulu pada awak. Padahal waktu sudah ditetapkan oleh Allah dan Rasulnya. Waktu ditetapkan, tak boleh awak adu-adu. Faham tak? Apa lagi? Kaifiat, cara lah ditentukan di agama, tak boleh awak mana-mana nambah. Caranya, contoh, awak bagi umpama kita melakukan melakukan zikir tu sehabis salat, diajarkan oleh Nabi apa? Nabi berzikir, beliau menghadap ke jamaah membaca lafaz zikir sehabis salat, beliau tidak memimpin berjamaah. Memang ada riwayat dalam hadis bahasanya para sahabat membaca zikir itu terdengar ada, tapi bukan bermakna berjamaah. Nah, kini kalau ada ustaz awaknya pimpin lo berjamaah, maka jatuh pada kekeliruan. Kenapa? Kaifiat dan caranya lah diajar oleh Nabi. Awak buat cara baru berjamaah tarwih, aku jatuh pada kekeliruan. Walaupun ada pendapat di dalam mazhab Syafi'i, dalam mazhab ya, dan ini bentuk daripada kekeliruan. Siapa saya lupa nama ulamanya, dia salah faham memahami perkataan al-Imam Syafi'i. Bahasanya Imam Syafi'i memahami bahawa berzikir sehabis salat itu boleh dipimpin untuk apa? Bukan untuk berjamaah, tapi dalam rangka mengajarkan. Syaratnya lafaznya harus sesuai dengan anak dia janda Nabi. Lafaz tak boleh madu-adu. Awak kan ada lo panjang lo zikir habis solat kau. Hari baca amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbil mu'minun. Habis solat tu baca. Baca lo surah Fatihah habis solat. Tak ada riwayat ini Nabi membaca Al-Fatihah habis solat. Atau Ustaz Zul kalau bertamu. Kalau ada Ustaz Zul mungkin bisa belum menyampaikan. Kok salah Nah, sejauh yang kami tahu tidak ada. Lafaz zikir tu lengkap diadarkan disebutkan oleh para ulama. Sahih Bukhari, Sahih Muslim, ada bab tentang bahasanya imam menghadap makmum sambil solat, zikir-zikir yang baca Nabi sampai situ. Tak ada Al-Fatihah dah, tak ada amanah Rasulullah. Walaupun itu baik, elok, tapi baik menurut awak Nabi nak baca tak bisa dikaji. Faham tak? Gitu. Jadi kalau ada, maka lafaznya harus benar. Kemudian yang kedua, tidak harus berjamaah. Jamaah tetap melakukannya dengan masing-masing sampai jamaah benar-benar hafal. Lah apa? Tidak dikerja oleh dah. Ikut tidak dok tarih-tarihan gitu. Ini tidak benar. Bahkan ada jamaah yang tidak hafal. Kenapa? Karena mereka hanya mengandalkan imam gitu. Gitu pak. Jadi agama kau bapak ibu sederhana dalam agama. Ikulah nilai Al-Quran yang harus kita idikan. Tak boleh awak membuat cara-cara dalam agama dengan cara menurut awak, menurut kesepakatan awak, menurut nenek moyang dan menurut ustaz. Ustaz kau perlu diketahui, ustaz kau hanya bisa diikuti kalau nyobat tu. Kok salah ustaz kau tanpa mengurangi rasa hormat, maka ustaz tidak diikuti. Ciko bagamu nan tahu. Dan ikut cara para ulama dari dulu.
Siapa saja guru awak boleh kita ikuti kalau guru tu betul. Al-Imam Ibn Qayyim mengatakan, Syekhul Islam Habibuna. Ibnu Taimiyah, Syekhul Islam tua, adalah guru yang kami cintai. Walakinnal haqqa ahabu ilaina minhu. Tapi kebenaran jauh lebih kami cintai daripada Syekhul Islam. Artinya apa? Ndak gulu Ibnu Qayyim kepada Syekhul Islam. Artinya apa, Pak? Bagamu ko ndak ada boleh sesuai kata guru tu. Iyo kata Nabi. Guru tu kalau sesuai jo Nabi, baru kita ikuti kebenarannya. Tapi kok salah, Pak, mohon maaf. Tanpa mengurangi rasa hormat Pak Guru, kami tidak mengikuti Pak Guru dalam hal ini, tapi mengikuti Nabi. Tapi tak boleh celah Pak Guru dah. Betul, Pak. Faham, Pak? Nah.